Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yau mal hasroti. Bentar. Nasukul mujrimina. Bentar. Narisul. Agak panjang ini. Narisul ardo. Nah surul muttaqina. Betul, terus. Yau. Ayul hari fa. Itu fa. Ayul fari koini. Rabbit al ni. Panjang buat nenek. Rabbit al ni. Wakolal kafiru. Firu, tahu tak? Firuna. Nane? Firuna. Ulangi, ulangi. Wakolal kafiruna. Yada yudab birul amro. Bentar, terus. Amhumul khariquna. Masyari. Humul Likuna. Terus. Mimmanif taro. Falillah. Mas. Kita isit masih cuci berapa? Terus. Rabbir Rabbir ham huma. Terus. Falillahil ki. Yo, ke mim ke kata. Falillahil mak. Falillahil mak ro. Aksarul awalina. Angka 418 berapa?
418 9000 berapa? 9002. Oh iya betul, terus 100 ke 6 641 betul. 113 700 dibudin 7000 500 10 lebih ulang 400 berapa betul 418 terus 9 apa ke 9002 terus 600 isu 41 pintar terus 7000 terus 510 pintar. Bima sekolah kelas berapa? Apa sih seru? Masih TK. Sekolah TK senang buatan. Oke. Jemput sinten wau? Mas Imam. Mas Imam. Wow, Mas Imam mau jemput. Senes Mbak Iis. Mbak Iis cicitku. Belasan. Ya ampun. Sadaqallahul adzim.